Ketika tumpuan peminat bola sepak Malaysia terarah kepada perkembangan skuad Harimau Malaya yang kini sedang melalui proses pembinaan semula, satu berita besar kembali mencetuskan gelombang optimisme. Tujuh pemain warisan yang sebelum ini tidak dapat beraksi akibat isu teknikal dan pentadbiran dilaporkan telah kembali dan bersedia menyertai semula pasukan negara. Perkembangan ini bukan sahaja menambah kekuatan skuad kebangsaan, malah turut membuka lembaran baru dalam perancangan taktikal ketua jurulatih, Montenegrin yang semakin mendapat kepercayaan ramai, Tomislav Klamovski. Ramai tertanya-tanya apa sebenarnya rancangan besar yang sedang disusun jurulatih itu. Adakah kepulangan tujuh pemain warisan ini bakal mengubah wajah dan DNA permainan Harimau Malaya? Sejak isu dokumentasi dan siasatan FIFA timbul, Malaysia kehilangan beberapa tonggak penting yang sebelum ini membentuk tulang belakang pasukan. Ketiadaan mereka bukan sahaja menjejaskan kekuatan teknikal, malah turut memberi kesan besar terhadap variasi taktikal yang cuba diterapkan oleh Klamowski. Namun kini, dengan semuanya kembali normal dan pemain warisan dibenarkan beraksi semula, jurulatih itu dilaporkan sedang merangka satu blueprint baharu yang lebih agresif moden dan berasaskan kawalan permainan sepenuhnya. Klamovski terkenal sebagai jurulatih yang bertunjangkan falsafah fluid attacking football namun tanpa pemain yang mempunyai kelebihan fizikal, kreativiti dan mobiliti seperti beberapa pemain warisan tersebut, visinya sering terbantut. Kini, puzzle itu akhirnya lengkap semula. Tujuh pemain tersebut hadir dengan karakter berbeza-beza namun semuanya membawa sesuatu yang pasukan sedia ada sangat perlukan ada pemain yang mampu bermain sebagai pivot bertahan yang mempunyai visi tajam dalam mengawal tempoh permainan. Ada yang mampu mengisi posisi box to box menjadi enjin utama yang bergerak dari minit pertama hingga whistle penamat. Ada juga pemain yang terkenal dengan kelajuan, mobiliti dan kemampuan melakukan transisi cepat, elemen yang sangat dituntut dalam sistem Klamovski. Secara keseluruhan, kemunculan semula mereka memberi Malaysia lebih daripada sekadar kekuatan tambahan. Ia memberi jurulatih pilihan taktikal yang lebih luas serta membolehkan beliau merancang perlawanan dengan lebih fleksibel. Dalam sesi latihan yang dilaporkan berlangsung intensif sejak kepulangan mereka, Kramovski dilihat menguji beberapa variasi sistem termasuk formasi 4-3-3 dan 4-2-3-1 yang lebih dinamik beliau dikatakan mahu mengembalikan intensiti tinggi di bahagian tengah, di mana Malaysia sebelum ini kelihatan sedikit longgar akibat kekurangan pemain yang mempunyai kecerdasan taktikal tinggi. Dengan pemain warisan yang sudah biasa beraksi dalam Liga Kompetitif Eropah dan Asia, tempoh latihan meningkat dua kali ganda. Malah, beberapa pemain tempatan turut mengakui bahawa kehadiran mereka mencetuskan aura dan semangat baharu dalam skuad kebangsaan. Saingan untuk merebut tempat kini lebih sengit dan inilah yang Klamovski mahukan sejak hari pertama, satu pasukan yang bukan sekadar bergantung kepada bakat, tetapi juga standar latihan bertaraf profesional. Selain itu, Klamovski dikatakan sedang menyiapkan satu pelan taktikal khusus untuk menghadapi pelawanan getir pada kalender FIFA akan datang. Dengan kepulangan tonggak warisan yang mampu bermain di peringkat tinggi, Malaysia kini mempunyai peluang untuk kembali menjadi pasukan yang suka dijangka. Dalam beberapa siri latihan, jurulatih itu dilihat memberi penekanan kepada permainan berasaskan tekanan tinggi, high press, sistem pertahanan berlapis, serta serangan yang dibina melalui kombinasi hantaran pendek dan larian diagonal. Semua ini memerlukan pemain yang bukan sahaja laju dan kuat, tetapi juga bijak membuat. Keputusan dalam tempoh permainan yang tinggi. Inilah sebab utama mengapa kepulangan tujuh pemain warisan sangat signifikan, mereka bukan sekadar pemain tambahan, tetapi kunci kepada DNA bola sepak moden yang ingin dibangunkan. Dalam peringkat taktikal yang lebih mendalam, difahamkan bahawa Klamovski mahu menggunakan dua daripada tujuh pemain warisan tersebut sebagai controller yang mengawal irama permainan. Ini membolehkan Malaysia bermain lebih stabil, tidak gopoh dan mampu mengurus tekanan daripada pihak lawan. Sementara itu, dua pemain lain dijangka mengisi posisi sayap atau false winger yang akan membantu mencipta lebih banyak peluang gol melalui variasi gerakan luar dan dalam inverted runs. Malah terdapat khabar angin bahawa salah seorang pemain warisan yang memiliki fizikal tinggi mungkin akan dimanfaatkan sebagai target hybrid iaitu pemain yang boleh membuat hold up play dan pada masa yang sama mampu menyerang ruang dengan agresif. Lebih menarik, laporan dalaman menyatakan bahawa Kramovski sedang menyediakan dua pelan taktikal berbeza, satu untuk perlawanan lawan pasukan yang kuat dan satu lagi untuk lawan pasukan yang bermain defensif. Dengan kepulangan tujuh pemain ini, fleksibiliti pasukan Malaysia meningkat secara ketara. Jika sebelum ini Malaysia kerap bergelut apabila berdepan lawan yang bertahan secara low block, kini ada pemain yang mempunyai kreativiti tinggi dan mampu memecahkan blok tersebut melalui hantaran berbahaya atau larian di belakang pertahanan. Sebaliknya, jika menentang pasukan besar, Malaysia boleh bermain dengan lebih kompak sambil memanfaatkan kekuatan fizikal dan transisi pantas para pemain warisan. Kehadiran semula mereka juga memberi kesan psikologi yang sangat positif kepada penyokong. Selepas episod panjang kontroversi dan ketegangan, ramai yang bimbang bahawa pemain-pemain ini mungkin akan meninggalkan pasukan atau hilang motivasi. Namun keberanian mereka untuk kembali menyarung jersi negara membuktikan bahawa komitmen mereka tidak pernah luntur. Ini membina keyakinan baharu dalam kalangan peminat bahawa Harimau Malaya kini berada di landasan yang tepat menuju fasa kebangkitan. Bahkan dalam kalangan pemain tempatan, ramai mengakui mereka kini lebih bersemangat kerana merasakan skuad ini akhirnya kembali lengkap dan lebih kompetitif. Dalam diam, Kramowski juga dikatakan sedang merancang ujian taktikal tertutup antara pemain warisan dan pemain tempatan untuk melihat kombinasi terbaik. Beliau mahu setiap pemain memahami sistem secara menyeluruh sebelum menurunkan mereka dalam perlawanan sebenar. Fokus utama jurulatih tersebut kini adalah menyatukan corak permainan, membina keserasian dan memastikan pemain berada pada tahap kecergasan optimum. Latihan intensif, analisis video dan taktikal board menjadi rutin setiap hari. Ini menunjukkan betapa seriusnya jurulatih itu dalam memanfaatkan peluang besar yang hadir bersama kemunculan semula tujuh pemain ini. Akhirnya, apa yang paling penting adalah mesej yang dibawa oleh perkembangan terbaru ini. Malaysia kini mempunyai skuad yang bukan sahaja kuat atas kertas, tetapi juga memiliki potensi besar untuk menjadi pasukan Asia yang digeruni. Dengan rancangan teliti Klamowski, kualiti pemain warisan serta kebangkitan semangat dalam pasukan, Harimau Malaya kini berada di ambang satu era baharu. Peminat pastinya menunggu penuh harapan, apakah perubahan sebenar yang bakal kita lihat dalam aksi pertama selepas kemunculan semula tujuh pemain warisan tersebut? Jika semuanya berjalan seperti dirancang, Malaysia mungkin bersedia melangkah ke satu tahap yang belum pernah dicapai sebelum ini.